Anggaran purata harga minyak mentah dunia pada tahun 2014 tapis adalah pada USD 110 setong. Harga purata minyak mentah tapis dari Januari hingga Oktober 2014 adalah USD 109.7 setong. Sekiranya harga minyak mentah dunia terus menurun bagi bulan November dan Disember 2014 secara relatifnya Purata harga minyak mentah bagi 2014 tidak akan jauh dari anggaran asal 2014. Subungan itu ia tidak akan menjejaskan sasaran paras defisit sebanyak 3.5% daripada KDNK pada tahun 2014 memandangkan penurunan hasil yang kecil juga akan diimbangi dengan bayaran subsidi yang lebih rendah. Walau bagaimanapun, akan terdapat situasi di mana defisit akan meningkat apabila harga minyak mentah jatuh lebih rendah iaitu dalam lingkungan USD 70 hingga USD 60 setung. Ini disebabkan oleh hasil yang terus menurun. Pada 2015, kiranya harga minyak mentah dunia terus berkurang daripada anggaran purata USD 1.05 setung, ia tidak akan memberi impak negatif ke atas defisit negara kerana pengurangan tanggungan subsidi adalah melebihi pengurangan hasil kerajaan sedang mengkaji langkah terbaik yang perlu dilaksanakan sekiranya harga minyak mentah ini terus berkurang pada tahun 2015. Ada siapa nak tanya pasal harga minyak? Tiada. Hmm. Ya. Yeah. Ah, Okey. Harga minyak sekarang lebih kurang 80. 80 USD per tong. Uh, jadi dia keturun, tapi kita katakanlah 8 10 uh, USD setong untuk tahun depan itu puratanya apakah itu boleh mengimbangi hasil daripada petroleum dan juga subsidi yang uh, yang dikurangkan terima kasih ya tadi saya dah menyebut jemaah pasir putih uh, kerisauan kita apabila dia terus turun sehingga USD 70 hingga 60 USD setong uh, jika masih lagi 80 dia tidaklah uh, sesuatu yang merisaukan uh, satu perkara yang yang uh, ditanyakan di luar sana uh, mengapa harga minyak Malaysia ini tidak turun apabila harga minyak dunia turun uh, di Malaysia ini ada dua uh, harga minyak satu harga sebenar pasaran satu lagi ialah harga minyak subsidi harga minyak subsidi RM2.30 uh, RON 95 dan uh, pada tahun sudah uh, subsidi kita berjumlah RM23.5 bilion Uh, kerana apa? kerana subsidi pada tahun sudah uh, tahun 2013 ialah 74 sen 1 liter untuk RON 95 dan 76 sen 1 liter untuk diesel. Setiap kali kita mengisi, tahun sudah kita bayar RM2.10 sen 1 liter uh, tetapi kerajaan top up dalam bentuk subsidi iaitu 74 sen kita tambah setiap liter. Uh, jika diesel RM1.90 tetapi kerajaan top up sebanyak RM76 setiap 1 liter untuk purata pada tahun sudah. Itu sebab uh, jumlah subsidi pada tahun lepas ialah RM23.5 bilion. Kalau kita bahagikan menjadi lebih kurang RM2,000 juta uh, sebulan. Kenapakah kita ingin mengadakan rasionalisasi subsidi minyak? Ini kerana subsidi minyak uh, diesel dan petrol RON95 sekarang ini tidak rasional. Uh, itu sebab kita kena buat rasionalisasi subsidi. Apakah maksud subsidi itu tidak rasional? Sepatutnya subsidi ini diberi kepada orang yang berpendapatan rendah dan sederhana rendah. Uh, bukan kepada mereka yang berpendapatan tinggi dan sederhana tinggi. Daripada 2,000 juta sebulan itu, 70 bahagian ataupun 70 peratus dinikmati oleh mereka yang berpendapatan sederhana tinggi dan tinggi hanya 30% dinikmati oleh mereka yang berpendapatan sederhana rendah dan rendah. Kita ada enam barang subsidi di Malaysia ini. Yang pertama tepung, yang kedua beras ST15, yang ketiga ialah uh, minyak masak, yang keempat gas masak, yang kelima diesel, yang keenam RON 95. Ada enam barangan subsidi. Jika orang yang berada itu menggunakan satu tong gas, minyak sebulan orang yang kurang berada juga menggunakan satu tong gas minyak sebulan. Jika orang yang berada menggunakan tepung satu kilo seminggu, orang yang biasa juga menggunakan satu kilo lebih kurang tepung seminggu. Begitu juga minyak masak dan lain-lain uh, empat barangan subsidi. Namun diesel dan petrol ini sekali kita isi uh, untuk motosikal 7.5 liter penuh motosikal itu. Tetapi sekali kita isi BMW 75 liter baru penuh uh, satu tangki BMW. Dengan lain perkataan, pemilik-pemilik BMW menikmati 10 kali ganda subsidi daripada uh, pemilik motosikal. Tetapi dia bukan hanya ada satu BMW, mungkin dia ada 5, uh, Alphard 5 dan 10 lori agaknya. Ya? Uh, jadi subsidi, subsidi mereka berganda-ganda. Itu yang menyebabkan mereka yang berdapatan tinggi dan serana tinggi menikmati 70%. Sepatutnya terbalik ya. Sepatutnya mereka yang pendapatan sederhana rendah dan rendah dapat 70%, yang tinggi dan sederhana tinggi itu dapat 30%. Subsidi di Malaysia ini terbalik, tidak rasional. Itu sebab kita nak melaksanakan rasionalisasi subsidi.